finally pregnant. Ya Allah. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Aku memang excited sangat. Berapa bulan dah? 5 minggu. Oh, 5 minggu. 5 minggu. Awal lagi. So kau ada apa-apa morning sickness? Macam tak sedap badan ke? Macam nak termuntah ke? Ada tak? Tak ada? Sakit badan? Oh, sakit belakang. Sakit pinggang. Ada tak? Tak ada? Kau ni kenapa? Macam tak happy je muka kau. Kau pregnant kot. Kenapa ni? Ha, Jad. Jad tahu tak? Siapa menang kena baca doa. Okey. 1, 2, go. Okey, saya kalah. Awak baca. Asal pula saya yang ini, awak lah yang menang. Saya kalah. Awak lah baca. Burung punggut dia satu, dia takkan boleh minum air banyak-banyak. Ha. Yelah, yelah. Saya lah baca doa. Walah. Tunggu dia. Dia tidur sedap. Dia betul. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Aku hidup dan aku mati. Amin. Ini kenapa ni? Aduh. Sorry. Tariklah pelan-pelan sikit, sakit ni. Tu kenapa? Biasalah kerja. Pelan-pelan. Sakit? Tak, sakitlah. Cuba awak tiup. Janganlah tekan-tekan, sakit. Sakit. Saya boleh masuk. No. Saya tahu tanggungjawab saya. Apa-apa kau sayang, okay? Assalamualaikum.